Salam sejahtera semua. Apa khabar? Okey, cikgu hari ini mau sambung sikit. Sikit saja, tak banyak. Iaitu tentang sambungan pelajaran bab 4, 4.3. Ya. Jadi, cikgu share di sini. Okey. Baiklah. Okay, semua tengok di sini. Okey, ini bab 4.3. Apakah reaksi penduduk tempatan terhadap Malayan Union? Okey, jadi sebelum ini kita belajar tentang Malayan Union. Jadi Malayan Union ni dia telah meminggirkan raja-raja Melayu, penduduk tempatan, warga negara jadi longgar. Siapa-siapa yang lahir di tanah Melayu memakai prinsip jus soli. Kan? Jadi siapa-siapa pun boleh jadi warga negara. Jadi ini ditentang oleh orang-orang Melayu. Okey, jadi kita akan lihat hari ini bagaimana reaksi penduduk tempatan terhadap Malayan Union. Jadi kita bagi dua ya, tajuknya ni ada dua. Satu ialah berkenaan dengan penentangan raja-raja Melayu terhadap Malayan Union. Okey, yang kedua adalah penentangan rakyat terhadap Malayan Union. Okey, kalau ada soalan, apa ni, ceritakan, jelaskan, perihalkan tentang penentangan rakyat terhadap Malayan Union. Jadi jangan kamu masukkan penentangan raja-raja. Rakyat dia lain cara menentang, raja-raja cara menentangnya lain. Jadi kita akan lihat terus dua ni saja cikgu punya slide, tapi kamu kena betul-betul memahami. Okey, cara bantahan raja-raja Melayu adalah yang pertama, mereka mau membawa kes Malayan Union ke Mahkamah Tinggi England. Okey, jadi mereka tidak puas hati. Kenapa mereka tidak puas hati? Jadi kena ingat pelajaran yang lepas tu. Cikgu ada bagi tahu tentang Sir Harold McMichael. Sir Harold McMichael ni dia telah mengambil tanda tangan, dia telah diarah oleh Raja England, Queen Elizabeth England, supaya mengambil tanda tangan daripada sultan-sultan, setuju ke tidak menubuhkan Malayan Union. Jadi Sir Harold McMichael dalam 2.5 bulan sahaja dia selesai mengambil tanda tangan raja-raja dari 9 buah negeri. Tapi caranya itu tidak memuaskan hati. Ada cikgu ajar sudah ni ya di bab 4.2 kemarin. Macam mana dia mengugut, dia memaksa, tidak ada masa untuk berfikir. Akhirnya raja-raja ni mula sedar bahawa mereka ni sudah tertipu, tangan sudah sudah jatuh ke tangan penjajah Inggris lagi. Okey. Jadi di sini mereka bangkitlah, raja-raja ni mau membantah. Jadi salah satu caranya, ada 5 cara. Salah satu caranya ialah membawa kes Malayan Union ke Mahkamah Tinggi England. Jadi mereka sanggup pergi ke England apabila mereka dipanggil untuk menjadi saksi dan untuk berbicara lah. Nah, jadi antaranya ialah Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Abu Bakar. Jadi mereka sanggup ya. Mereka sanggup pergi ke Sultan Perak, sanggup. Jadi kalau kamu tengok dalam buku teks ada tu ya nama-nama sultan. Okey, kemudian yang kedua ialah mereka menghantar surat bantahan ke London. Tadi bawa kes ke sana. Okey, yang ini mereka mengantar bantahan, surat bantahan ke London, ke pejabat tanah jajahan London. Okey, kalau di buku ada orang putih di situ, dia setiausaha pejabat tanah jajahan London. Okey, jadi kita ni adalah masa dulu di bawah jajahan kita ialah Britain, iaitu di London, ibu negerinya. Jadi kita menghantar surat bantahan sana secara rasmi tidak setuju tentang Malayan Union ini. Okey, yang ketiga, mereka raja-raja ni menyokong Kongres Melayu.
ada yang sampai mengeluarkan duit $15,000 supaya persatuan-persatuan daripada seluruh negeri di Semenanjung, Persatuan Melayu Perak, Persatuan Melayu Selangor, semuanya turun ke Selangor. Jadi Sultan Selangor telah menajak, ya, dia mengeluarkan $15,000 untuk menganjurkan kongres. Kongres itu persidanganlah, perjumpaan besar-besaran. Okey, jadi di sinilah ditubuhkan UMNO. Ya, masa kongres ini ada dua kali, satu kali di Selangor, satu kali di Johor. Jadi di sini mereka bersatu, ya, orang Melayu bersatu turun 100 lebih orang turun dan 41 persatuan telah bekerjasama. Okey, menunjukkan mereka bersatu padu membantah melayan Union. Jadi raja-raja dia punya cara bantahan ialah menyokong orang Kongres Melayu tadi. Okey, yang keempat, permaisuri. Tadi raja, sekarang permaisuri di Perak, dia sanggup turun padang ikut bersama-sama demonstrasi memimpin gerakan menentang Melayan Union. Jadi ada acara besar-besaran, demonstrasi di mana ada daripada England dihantar dua wakil, ya, LD Gammons dan Racy Williams, daripada Parlimen Britain untuk melihat betulkah, maksudnya sampailah berita bantahan ni, betulkah raja-raja Melayu tidak setuju, orang-orang Melayu tidak setuju Melayan Union. Permaisuri Perak ni antara orang yang kehadapan semasa lawatan dua tadi wakil tu pergi ke Perak, dia antara orang yang memimpin gerakan lalu di macam astaka lah, macam orang yang lalu berbarisan tu kan. Jadi dia telah memimpin gerakan. Jadi ini sangat excited lah tengok, ya, permaisuri raja pun turun. Okay, semua. Dan yang kelima ialah mereka memulaukan upacara, raja-raja ni memulaukan upacara perlantikan Gubernur Melayan Union. Jadi apa yang mereka buat, mereka berkumpul di hotel tapi mereka tidak hadir semasa perlantikan Gubernur Melayan Union. Okey, manakala rakyat pun di sana menyokong supaya raja-raja ini tidak hadir. Ada raja-raja yang sampai menitiskan air mata melihat rakyat berkumpul bersetuju dengan tindakan memulaukan upacara perlantikan Gubernur Melayan Union tadi. Okey, itu pada April 1946. Jadi di sini apa yang raja-raja buat, rakyat buat, mereka telah meletakkan lilitan putih di lengan, okey, dan pakai songkok, melilit putih juga di songkok. Seperti ada upacara kematian. Ya, ya, satu simboliklah keadaan bersedih. Okey, bila gubernur tu dilantik bermakna secara rasmilah Melayan Union itu. Jadi di sini kita perlu mencontohilah sikap pemimpin dahulu yang sanggup berkorban untuk bangsa tanah air kerana mereka bimbang kuasa asing ni. Sekali lagi, banyak sangat penjajah datang tempat kita, ya, semuanya mau keuntungan negara mereka masing-masing. Jadi walaupun pelbagai halangan, pemimpin-pemimpin ni bersatu. Okey, itu ialah bantahan daripada raja-raja Melayu. Sekarang kita lihat pula bantahan daripada rakyat menentang Melayan Union. Okey, jadi ada enam di sini. Satu ialah bantahan akbar utusan Melayu, majlis dan juga warta negara. Di dalam ini dimuatkan supaya wartawan-wartawannya antaranya Datuk On sendiri, Zaba, mereka telah memuatkan macam mana kita perlu bersatu, cerita pasal Melayan Union, gerakan macam mana, di mana perkembangannya, mau ada demonstrasi,
Jadi melalui bantahan-bantahan ini ya, even dia pakai yang lilitan putih di songkok dan di lengan tu pun dimasukkan dalam akhbar oleh Dato' On supaya memulaukan. Itu caranya lah kita bersedih, berkabung. Bukan bergabung, berkabung. Ya, bersedih. Okay, yang kedua ialah bantahan daripada cendekiawan. Okay, antara cendekiawannya ialah tokoh takbir Melayu. Tokoh takbir Melayu ni antaranya ialah sebelah kiri ni Datuk On Jaafar, sebelah kanan Datuk Nik Ahmad Kamil. Mereka ni lah yang sangat aktif. Ada lagi ya, Panglima Bukit Sekantang, ada dalam buku tu boleh rujuk lagi. Jadi mereka ni lah yang beria-ia, berapi-api untuk menyemarakkan semangat raja rakyat menentang Melayan Union. Okey, dan juga cendekiawan terdiri daripada wanita, Cikgu Zahara Abdullah Johor, Halimatun di Negeri Sembilan, Datin Putih Maria di Perak, ya. Jadi mereka ni antara orang-orang yang turun berucap ya untuk membangkitkan semangat. Jadi tak kira sebenarnya tua muda Melayu, budak-budak pun ada juga berucap ya, meminta semua bapak-bapak bersatu. Ada ya. Okey, seterusnya ialah bantahan yang ketiga ialah bantahan Persatuan Melayu. Seperti cikgu cakap tadi, Persatuan-Persatuan Melayu ni telah turun beramai-ramai ke Selangor sekali dan yang kedua ke Johor. Di sinilah ditubuhkan iaitu satu persatuan orang Melayu iaitu UMNO. Ya, sebelum tu namanya bukan UMNO. Jadi ini adalah UMNO ditubuhkan. Ya. Di sini ditubuhkan UMNO. Alright. Jadi dalam bulan Mac gitu ya, mereka ada beberapa kali bulan Mei. Jadi di buku ada juga menceritakan lebih lanjut. Inilah apa ni, orang Melayu nampak bersatu ya, persatuan-persatuan tu bergabung. Jadi antara UMNO punya garis panduan ataupun matlamat mereka ialah menjaga kebajikan orang Melayu, pendidikan ya, membuat bantahan sebagainya lah. Okey, yang keempat ialah bantahan di beberapa negeri secara besar-besaran. Iaitu di negeri Kelantan menganjurkan sendiri bantahan ini di Kedah dan juga di Johor. Bukan ratusan orang, bukan ribu tapi puluh ribu. Ya, puluh ribu orang yang hadir setiap kali bantahan ini dibuat secara besar-besaran. Okey. Dan yang kelima, mengadakan Kongres Melayu. Jadi Kongres Melayu ni yang tadi Persatuan-Persatuan Melayu telah turun dan mereka mengadakan persidangan. Jadi Persatuan-Persatuan Melayu tadi, yang UMNO itu bukan di situ, tetapi UMNO ini berada di yang keempat, yang kelima, iaitu semasa Kongres ditubuhkan. Ya. Okey. Dan di sini Kongres Melayu tadi cikgu cakap ditaja ataupun diberi sumbangan $15,000 oleh Sultan Selangor. Ya, supaya berjalan lancar. Okey, bila UMNO sudah ditubuhkan, maka UMNO menganjurkan bantahan secara besar-besaran juga di beberapa buah negeri di Pulau Pinang dan di sini bantahan-bantahan ini dihadiri ya, dihadiri oleh dua wakil parlimen iaitu Resi William dan juga Resi William dan juga LD Gammons. Lupa pula sekejap ya. Okey, dua wakil parlimen Britain. Okey, ya, LD Gammons dan Resi William. Jadi dia menghantar laporan kelas. Dia menghantar laporan bahawa memang betul ada bantahan secara besar-besaran di kalangan raja, di kalangan rakyat terhadap Melayan Union. Okey, jadi ini semua laporan-laporan yang dihantar
dan akhirnya dalam masa 2 tahun lebih UMNO ada kejayaan. Ini dikira kejayaan UMNO ya, sebab dia yang berusaha sangat. Kejayaan juga kepada rakyat, kejayaan juga kepada raja-raja. Mereka telah bersatu menumbangkan Malayan Union, diganti dengan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey, di bawah ni cikgu ada letak yang warna merah ni, bantahan bekas pegawai British. Bermaksud pegawai British yang pernah berkhidmat di Tanah Melayu, antaranya Frank Swettenham, Cecil Clementi, mereka ini telah juga membantah. Mereka sudah berada di England ya. Mereka ni membantah dalam surat kabar mereka New Straits Times di London. Jadi mereka pun rasa Malayan Union ni adalah satu pentadbiran yang telah menghapuskan, cuba menghapuskan identiti orang Melayu. Cuba dibuat di negara mereka. Mereka mahukah? Tidak kan? Jadi begitulah juga dengan orang Melayu yang membantah. Okey? Jadi itulah yang cikgu minta kamu faham tajuk ini, iaitu dua daripada penentangan terhadap Malayan Union, satu daripada raja-raja dan satu lagi daripada rakyat. Ya, jadi ingat, contohilah sikap pemimpin terdahulu, bersatu, sanggup berkorban untuk bangsa dan tanah air walaupun ada halangan dari pihak British. Jadi itu satu iktibar kepada kita ya. Okey, jadi cikgu mau nampakkan juga kepada kamu satu buku teks kita ya, tentang buku teks. Okey, cikgu share balik. Okey ya, dalam buku teks ni. Okey, dalam buku teks ni dia menceritakan tentang cara bantahan raja-raja. Okey, itu dia. Okey, muka surat 100 ya. Terusnya mengadakan kongres. Di sini nampak tak? Ni Sultan's Wife leads protest of women against union. Jadi ini menunjukkan bahawa isteri Sultan telah mengetuai ya. Jadi itu dia. Kemudian okey, slogan diorang ialah hidup Melayu, daulat tuanku hidup Melayu. Ini yang cikgu kata masa mereka raja-raja ni dilantik Land Union, lantik gubernur, jadi raja-raja berkumpul di hotel station. Jadi ini dia ya. Okey, nama raja perempuan tadi ialah Raja Perempuan Kalsum. Right? Terusnya kita lihat lagi cara rakyat membantah, iaitu melalui bantahan akbar. Okey, mereka telah menulis di dalam akbar itu. Okey, hal ini mencemaskan fikiran orang Melayu pasal hari hadapan mereka. Begitu juga pada 3 April 1946. Diminta orang Melayu haruslah bergabung menanda kesedihannya. Okey. Dan ini perasaan bagi orang Melayu itu sendiri. Tuhan sentiasa menyertai orang yang benar, berkabunglah kerana kita terpaksa berkabung. Ya. Jadi itu antaranya. Okey. Ini antaranya bantahan Amin yang menggerakkan orang Melayu menentang Malayan Union. Okey, di sebelah kiri, sebelah kanan ni Richard Winstead, Frank Swettenham, ini adalah bekas-bekas pegawai British yang telah membantah di negara mereka ya, membantah sendiri. Tokoh wanita tadi adalah contohnya Datin Maria Putih, Halimatun Abdul Majid. Okey, ini antara orang-orang yang membantah. Terusnya bantahan Persatuan Melayu
ya, Persatuan Melayu Perak, Melayu Selangor, okey, Johor. Ini antara yang paling aktif lah. Okey, dan mereka semua mengaktifkan dan ikut rapat umum ya. Masa ada datang apa ni, mereka membantah. Terusnya ada bantahan dari negeri Kelantan, Johor dan Kedah. Ni 10,000 orang ikut di Kelantan ya. Masa Sir Harold McMichael lagi tanda tangan, mereka tak setuju. Okey. Kemudian ini dia di Alosta dipimpin oleh Senu Abdul Rahman. Okey. Kemudian dia mengkritik ya, Kertas Putih kita sudah bincang kemarin. Bantahan di Johor seramai 20,000 orang berhimpun di Batu Pahat. Ya, menunjukkan ini antaranya ya, Datuk Ong Jaafar, mereka adalah orang-orang cendekiawan takbir politik Melayu. Okey, Kongres. Ini yang gambar menunjukkan mereka telah berkumpul ya. Mari kita tengok berapa orang. 41 buah pertubuhan menghantar wakil masing-masing pada 1 Mac hingga 4 Mac. Okey, jadi mereka telah berkumpul di Kampung Baru Kuala Lumpur. Ini yang cikgu bilang ditaja tadi oleh Sultan Selangor tu. Kemudian mereka berkumpul lagi sekali di Johor. Ini dia persidangannya di istana Johor. Ya, di Istana Besar Johor Baru. Okey, kemudian di sini dianggap sebagai hari kematian kerana ribuan orang memakai lilitan kain putih di songkok dan juga di lengan ya. Jadi ini dia orang-orang yang wakil tadi. Okey. Dan seterusnya yang terakhir ialah bantahan besar-besaran. Ya, bantahan besar-besaran ini telah berlaku di Alosta 50,000 orang, di Pulau Pinang, okey, di Perak, di Kampung Baru Kuala Lumpur dan juga di Negeri Sembilan. Okey, dan juga di Selangor. Okey. Inilah dia Res William dan juga Res William dengan LD Garments ya. Mereka datang dan melihat sendiri dan mereka mengekalkan membuat laporan ya. Okey, jadi itu dia tentang dua tajuk yang cikgu mau ajar. Okey, jadi cikgu harap ya, pelajar semua dapatlah apa yang intipati cikgu cakap pada hari ini. Jadi itu sahaja. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum.